c'est dit qu'on a de la visibilité. Jadi bila ambilkan dengan bunga, lepas tu atau boleh pakai dengan songkok dan atau bertukar dia akan menjadikan handsome India. Dan ini dah sebagai untuk sebagai atau suara sebagai Bollywood jazz ni. So okay, lepas ni hari ni kita akan boleh pasti dia. So korang boleh tagkan betul-betul sekarang juga. So let's do off this start of the verse. Ingat korang, kalau bisnes tidak pun, sebab tripod tu akan untuk membesar, tapi rain villa tu sampai terjatuh dia ada budak-budak tu daripada nakai sini je. Korang boleh tekeskan juga, kita akan letakkan sini je. I'm gonna eat it, I'm gonna tell you, I'm gonna live my life.